selamat datang ke page Tiffany Jerry, dan tidak lupa juga dengan peminat-peminat Isuzu D-Max. Lama pula saya tidak sebut selamat datang ke page saya ni kan. Boleh ke saya trade in kereta yang masih loan dengan pihak bank? Jadi benda ni sangat-sangat menjadi sesuatu yang orang selalu tanyakan. Betul ke saya boleh trade in kereta saya ni, ataupun perlukah saya tambah wang, ataupun tidak perlukah saya tambah wang? Jadi banyak persoalan-persoalan dan banyak yang membuat kamu orang tu bingung. Banyak yang kita di sini masih tak tahu adakah trade in ni perlu keluar duit atau tidak. Itu yang kamu orang kena, yang kamu orang yang selalu bermain di dalam minda kamu orang. Saya perlu keluar duit kah? Tak perlu keluar duit kah? Ataupun macam mana ni? Ataupun bayaran bulanan dia macam mana? Okey, jadi Tiff dah senaraikan setiap point dengan sangat-sangat teliti, dan saya nak kamu orang, kalau yang ada yang rajin tu, please listkan point dekat bawah ni supaya kawan-kawan kita yang lain tu tahu bahawa inilah caranya untuk trade in kereta yang masih loan. Okey. Terus kepada apakah problem orang bila dia mau trade in kereta yang masih loan dengan bank. Okey. First, problem kamu orang menghadapi untuk trade in kereta ini adalah kereta kamu orang tu masih baru. Maksud masih baru ni masih 2-3 tahun macam tu. Saya beritahu kamu orang, kalau kereta masih setahun, 2 tahun, please hold dulu untuk trade in. Sebab prosedur untuk trade in bukanlah semudah yang kita fikir, tapi tidaklah sesusah yang kita fikir. Jadi soalannya, apakah usia yang sesuai, usia kereta tu yang sesuai kalau kita mau trade in? Usianya adalah 5 tahun ke atas. Kalau loan kamu orang dekat bank adalah 9 tahun. Faham ni? Jadi usia kereta adalah salah satu penyebab kenapa kereta tu susah nak di trade in kalau dia masih loan dekat bank. Okey. Problem yang kedua, apa lagi problem yang kedua yang dihadapi oleh anda bila kamu orang mau trade in kereta? Kedua adalah condition kereta. Condition kereta ni juga melibatkan apabila kamu hantar kereta tu kepada pihak dealer untuk cek kereta dalam keadaan yang sangat kotor, dalam keadaan yang berbusuk, bau busuk, dalaman kereta tu busuk, tidak dicuci, tidak diservis, tidak catnya luntur, lepas tu memang buruk lah. Jadi kenapa jangan kamu harapkan orang akan dealer akan mengambil kereta tu dalam jumlah harga yang tinggi. Faham ni? Kalau buruk kereta tu masa kita nak checking value dia, buruk kereta busuk, yang ni yang saya hadapi selalu. Selalu customer yang datang untuk trade in kereta, keadaan dalam kereta sangat-sangat tidak teratur. Sangat ada yang busuk, ada yang tidak cuci. Saya tak tahulah berapa lama dah dia tidak cuci tu. Berkerak sudah kereta dia tu. Jadi ini pengajaran bagi kamu orang yang nak trade in kereta tu. Please lah cuci dulu kereta tu sebelum kamu orang hantar kepada pihak dealer untuk checking value dia. Ini problem kamu orang ni. Saya beritahu secara terus terang supaya kamu orang tahu kenapa kereta tu kadang-kadang rendah harga yang kami ambil disebabkan condition macam tu. Kadang-kadang bila masuk saja kereta tu berbau. Belilah air freshener tu sikit. Bukan ada yang murah-murah tu RM10 tu, belilah supaya dia supaya dia berbau wangi. Nah, even Tuan Edwin, rakan seperjuangan saya yang dalam yang di Honda, dia pernah terjumpa lipas. Kamu orang bayangkan macam manalah kami orang dealer ni mau ambil kereta kamu orang dalam harga yang tinggi, nampak lipas dalam tu. Please lah. Ini penting Ini tips penting ni. Walaupun dia ringkas bagi kamu orang, sangat-sangat simple, tapi ini mempengaruhi value kereta kamu orang. Lepas tu, dia nak trade in, problem dia value kereta rendah. Kenapa value kereta rendah? Disebabkan benda ni tadilah condition sangat-sangat buruk. Okey, lepas tu apa lagi masalah yang kamu orang hadapi bila mau trade in ni?
selalu adalah tentang value lah. Saya memang mau tekankan lebih kepada tentang value, iaitu bila value kereta second hand kamu orang tu terlalu rendah, maka hutang yang di bank yang kamu orang harus lunaskan tu agak tinggi. Jadi macam mana kita mau settlekan benda ni supaya hutang di bank kita lunaskan tanpa kita mengeluarkan deposit yang tinggi, dan nama tu terus kita tukar secara sekaligus. Itu yang kita mau. Bila nak trade in dia pula tak bawa apa-apa dokumen. Benci dengan kamu orang kadang-kadang. Bila saya tanya tahun berapa kereta ni, dia boleh agak-agak pula. Yang ni tahun 2000 lebih, ini tahun 1998. Jangan agak-agak. Kamu orang tahu kah, ini pun menjadi problem untuk kami menilai kereta kamu orang bila kamu orang tidak membawa green card dia, geran tanah. Faham ke? Geran tanah. Please, bila kamu orang bawa, lengkapkan dokumen sekali. Saya assume bila kamu orang datang membawa kereta untuk trade in dan untuk kami orang check value, kamu orang tu betul-betul nak trade in, bukan main-main. Adakah kita main-main mau saja-saja pergi showroom main-main? Tak adanya macam tu. Jangan bazir masa kita. Jadi please lah bawa geran tanah supaya kami orang geran tanah pula. Geran kereta kamu orang tu supaya kami orang boleh melihat apakah model dia dan berapa tahun dia. Saya percayalah tips yang saya bagi ni, kalau ada salesman yang berada dalam ni, dia pun setuju dengan saya. Harus bawa. Lepas tu ini berkaitan dengan dokumen. Tadi tentang condition kereta, tentang fizikal kereta. Ini adalah tentang dokumen kamu orang. Okey, apa lagi dokumen kamu orang bila kamu orang mau trade in? Boleh pula tak bawa payslip. Dan macam mana kami orang mau tahu? Takkanlah kami orang trade in kereta tu dan kamu orang harapkan kami tahu berapa gaji kamu orang tu. Nah, kamu orang kenalah bawa sekali dengan payslip kamu orang tu. Memang kamu orang kena bawa payslip kamu orang tu, dan berapa bulan payslip yang harus kamu orang bawa adalah minimum adalah 6 bulan. Minimum 6 bulan. Walaupun ada bank yang di luar sana hanya ada bank setengah bank cuma mau 3 bulan saja, tetapi untuk kita yang bekerja swasta, please lah siap-siap bawa 6 bulan bank statement, 6 bulan payslip. Dan masa ni kami orang tahu macam mana mau letak dekat mana bank yang sesuai untuk kamu orang apply kereta baru. Okey, apa lagi dokumen yang sepatutnya kamu orang bawa bila mau apply kereta ni? Jangan lupa juga untuk kamu orang tahu berapa balance ataupun settlement figure kamu orang tu dekat bank. Bila kamu orang tanya settlement figure dekat bank, ini tidak boleh ditanya oleh salesman sebab ini adalah PNC kepada bank dan untuk melindungi kamu orang punya maklumat. Jadi jarang bank bukan jarang, dia sekarang ni dia memang tak mau dedahkan kepada sales advisor sudah. Jadi sebelum kita mau trade in, pergilah kepada bank yang tempat kamu orang loan tu, tanyakan berapakah settlement figure saya pada hujung bulan. Jangan tanya untuk hari ini sebab setiap tarikh settlement figure tu adalah berbeza. Faham? Nah, apa lagi dokumen untuk kita apply kereta selain pada payslip, bank statement, IC dan ni paling ni pun saya geram sangat-sangat dengan kamu orang kan. Dia mau drive kereta tapi dia tak ada driving license. Macam mana ni? Saya beritahu kamu orang, susah untuk kami orang apply loan dekat untuk orang yang tidak ada driving license ni. Dan hanya beberapa bank saja yang boleh menerima orang yang tidak ada driving license ni. Jadi terhadlah untuk kami orang apply untuk kamu orang loan. Please lah, sebelum kita mau apply kereta ni, please lah dapatkan driving license tu. Saya merayu betul-betul dengan kamu orang. Okay. Lepas tu, apa lagi problem kamu orang ni apabila ingin ingin men-trade in kereta kamu orang ni? Tidak ready langsung dengan apa-apa duit. Ini pun selalu terjadi dengan customer pada zaman kini. Saya beritahu awal-awal, memang kebanyakan sales advisor menjanji ataupun mengiklankan untuk full loan, zero deposit. Yes, memang betul itu adalah cara kami orang menarik kamu orang untuk bertanya kepada kami orang. Sebab kalau kami orang tidak buat macam tu, makanya tak adalah orang yang berminat kan.
Tetapi janganlah kamu orang fikir dalam minda, saya memang langsung tak mau keluarkan duit apa-apa 1 sen pun. Jangan ada mentaliti tidak mau mengeluarkan deposit langsung. At least lah sediakan sedikit untuk insurans nyawa, sebab ada bank yang minta untuk kamu orang membayar insurans nyawa seperti Affin Bank. Dia ada meminta kamu orang HP Life tak salah saya. Ingat, itu adalah masalah besar juga tu, iaitu langsung tidak menyediakan apa-apa duit ketika ingin apply loan. Ada sesetengah dealer sangat strict guys, dekat sini saya beritahu, ada sesetengah dealer dia akan minta kamu orang untuk membayar booking fee, iaitu sekitar 500 hingga 1000. Ada dealer yang macam tu, ada yang tidak mengamalkan, tapi kebanyakannya mengamalkan kamu orang kena bayar booking fee. Kenapa kamu orang tidak kalau kamu orang memang kalau kamu orang langsung tidak menyediakan duit tu, itu adalah masalah besar lah tu. Sebab kita tidak tahu apa yang bank minta. Kadang-kadang loan reduce. Jadi at least lah sediakan 10%. Kalaulah loan kamu orang tu approve full loan, syukurlah, dan kamu orang tak perlu keluarkan deposit lah. Tapi kalau dia tidak dapat zero deposit ataupun full loan, macam mana? Booking ni adalah untuk memberitahu, untuk meyakinkan pihak kami bahawa kamu orang tu betul lah tidak main-main untuk mengambil kereta. Sebab ada juga yang setengah main. Saya tidaklah mencakap kita ni ada yang main-main. Bila kita dah memberi slip gaji, memberi IC driving license, maksudnya kita ni betul-betul lah mau apply loan kan. Tetapi ini mengukuhkan pihak dealer bahawa kamu orang tu betul-betul serius lah untuk mengambil kereta tersebut. Jadi please lah, jangan terlalu kosong. Jadi apakah solution yang kita boleh daripada semua problem-problem, saya rasa ada 4 ke 5 problem kita tu tadi. Macam mana kita mau selesaikan masalah ni supaya kamu orang boleh trade in kereta kamu orang tu dengan bagusnya adalah kamu orang kena tahu first, siasat dulu sales advisor kamu orang. Kemana sales advisor yang kamu orang mau pilih, please siasat dulu dia. Siasat dulu profil dia. Berpengalaman ke tidak dia dalam menguruskan trade-in kereta. Sebab saya beritahu kamu orang, kalau kamu orang silap memilih sales advisor, silap hari bulan, kereta kamu tu tidak akan ditukar nama. Makanya nama kamu orang tetap ada 2 nama. Contoh kamu orang dah loan satu lagi kereta yang baru dan kereta lama ni tidak ditukar nama. Ada kes macam tu berlaku. Kedua adalah dapatkan dokumen slip gaji kamu orang tu, sediakan everything. Let's say kamu orang nak apply kereta bulan hadapan kan. Kamu orang janganlah ready bulan hadapan. Kamu orang kena ready 6 bulan ataupun 3 bulan sebelum kamu orang nak apply loan tu. Nah, itu cara untuk kita apply loan. Even rumah pun macam tu. Mana ada bangun pagi gosok gigi terus mau apply rumah. Tidak ada macam tu. Yang penting kamu orang ada persediaan. 6 bulan sebelum itu ataupun 3 bulan sebelum itu kamu orang dah tahu yang kamu orang akan apply kereta. Yang ketiga adalah dapatkan khidmat nasihat daripada sales advisor yang kamu orang kenal. Tahu kamu orang punya sikris dan sitos. Kena tahulah 6 bulan sebelum kamu orang apply loan. Okey, apa yang patut kamu orang buat untuk dapatkan trade-in kereta yang cara trade-in kereta yang bagus ataupun cara trade-in kereta yang paling senang adalah jangan kamu orang lupa untuk menyaksikan live tips. Setiap kali tip live dia akan muncul notification dekat handphone kamu orang supaya kamu orang tahu cara-cara untuk trade-in cara yang senang. Okey, dan pesanan terakhir saya adalah bertanggungjawablah terhadap dokumen masing-masing. Paling penting adalah bertanggungjawablah. Kamu orang semua apa yang kita lakukan di dunia ini adalah tanggungjawab kita sendiri. Kita yang bertanggungjawab dan kita tidak boleh masalahkan semua orang ini, semua orang begitu. Okey, jadi jangan lupa untuk saksikan live tips setiap malam tentang trade-in. Saya akan bincangkan dengan kamu orang. Kalau ada apa-apa soalan, please letak soalan kamu orang komentif dan saya akan tetap
setia mengajar kamu orang. Dan jangan lupa untuk share dan like page Tiff. Kalau bagi yang belum like, kalau yang dah like tu thank you. Dan jangan lupa untuk share live Tiff ni. Itu saja dari Tiff. Bye.